KTV, KPM. Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama saya Wani Kerry. Baiklah, sebentar tadi anda sudah pun bersama saya untuk subjek pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik dan kali ini anda akan bersama dengan Wani untuk subjek grafik komunikasi teknikal. Tapi sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita hari ini, seperti biasalah Wani nak ingatkan anda semua untuk sentiasa patuh kepada SOP. Bagaimana caranya sentiasa basuh tangan, pakai pelitup muka, pakai hand sanitizer yang paling penting kalau kita di tempat halayak ramai, kenalah sentiasa jaga jarak sekurang-kurangnya satu meter. Alright, kita semua tahu hari ini merupakan hari ketiga peperiksaan SPM, calon-calon SPM 2020 sedang menduduki kertas sejarah hari ini. Ada yang mm, rasanya belum habis lagi ni. So, Wani wish all the best kepada anda semua. Dan untuk hari ini kita akan sama-sama dengan guru jemputan kita. Tapi kita nak tahu dululah profil guru jemputan kita. Jom kita saksikan. Hanya cikgu itulah di antara motor cikgu Azlin kita. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Wah wow, cikgu, berkilat baru cikgu hari ini. Penuh semangat oh, ya. Semangat. Ya, semangat untuk mengajar pelajar di luar sana untuk subjek grafik komunikasi teknikal. Tapi sebelum tu, Wainah wow, ucapkan selamat datang. Terima kasih. So, Sediur road itu sukses. Tapi sebelum kita mulakan, kita nak berkenalan sikitlah dengan cikgu kan. Mungkin cikgu uh, boleh terangkan sedikit apa sebenarnya grafik komunikasi teknikal ini. Skopnya fokus kepada apa cikgu? Okey, gini Wani. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. selamat a uh, menduduki peperiksaan pada pelajar-pelajar SPM. Sebenarnya yeah. cikgu terlupa ya. Mm -hmm. Okey, untuk grafik komunikasi teknikal ini adalah satu mata pelajaran baru. Wani ya. Ah yeah. dia diperkenalkan dalam mata pelajaran elektif iktisas iaitu MP. Mm -hmm. baru diperkenalkan pada tahun 2017. Okey. Ha kohort uh, pertama uh, untuk pelajar S yang telah menduduki uh, SPM adalah hmm. pada tahun 2018. Uh, batch oh, pertama. Okay. Uh, jadi uh, GKT ini baru tiga tahun lah. Uh, batch ketiga lah sekarang ni. Oh subjek ini kira baru lagi lah ya? Ya baru lagi. Uh. Okey. Jadi kalau nak tahu lebih lanjut subjek ini uh, mengenai apa, uh, sekarang ni cikgu kita nak dengar dulu lah pandangan calon-calon SPM. Apa mereka kata tentang subjek ini? Jom kita saksikan. Jom. TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya ingin menceritakan macam mana kita nak berjaya dalam Grafik Komunikasi Teknikal Iaitu GKT Okey, mula-mula kita ada bahagian A Bahagian A tu kita kena banyak buat latihan lah Macam kita buat nota kecil Nota kecil dalam kertas kan Tulis setiap bab So kita akan, dulu tu kita senang lah Cuma selak, selak, selak dan bahagian B tu kita kena melukis kan. So melukis tu kena setiap hari melukis. Satu hari kalau boleh satu paper lah. macam tu je sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya ingin menyampaikan beberapa tips untuk lulus atau cemerlang dalam mata pelajaran GKT iaitu grafik komunikasi teknikal. Okey, tips pertama untuk bahagian A, kita boleh tulis nota. Tulis nota sebanyak mana yang mungkin. Hak sebab bahagian ini semuanya fakta. Uh, lepas tu untuk uh, bahagian B lah uh, latihan kalau boleh mm, maksimum ten lah sebab uh, markah untuk bahagian ni untuk bahagian B tujuh puluh lebih daripada bahagian A. Okay, itu saja sekian saya. Say. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya ingin berkongsi tips-tips uh, ingin saya orang kata tips-tips ingin hafal lah Hafal dalam uh, dalam melukis ataupun dalam menjawab kertas JKT ataupun grafik komunikasi teknikal uh, First sekali dalam JKT uh, uh, dia punya kertas terbagi terbagi kepada dua bahagian bahagian A dan bahagian B dalam bahagian B ini adalah semua uh, yang terdapat dalam buku Maksudnya kita kena hafal lah So kalau kita cari kita nak hafal Kita kena buat nota Buat latihan tu banyak-banyak So kita dapat lah apa yang ada Bagi uh, untuk kertas kedua Untuk bahagian B Kita kena buat banyak latihan So dalam satu hari tu Rakan-rakan perlu ni lah uh, Buat latihan banyak-banyak uh, Sekurang-kurangnya Setengah jam satu hari Kalau macam babs uh, ellipse tu kena banyak buat latihan tubi lah untuk kuasai bahagian tangent dan elips semua. sikit Didik TV KPM Ha, dah dengarkan pandangan-pandangan calon SPM yang akan menduduki kertas grafik komunikasi teknikal ataupun dipanggil GKT. Ha, kita nampak pelajar-pelajar semua tersenyum lebar. Ya, nampaklah subjek ini sebenarnya antara satu subjek yang tidaklah susah. Tapi mudah sebenarnya kalau kita tahu teknik dan tips untuk menjawab kertas ini. Baiklah cikgu, hari ini bukan kita sahaja di studio kerana yeah. kita akan menjemput anak murid cikgu ya. Yeah, yang akan bersama-sama dengan kita dari SMK Pendeta Zakban, Negeri Sembilan. So kita jemput semua pelajar kita masuk ke studio hari ini. Ah, hello. Assalamualaikum semua. Okey, boleh unmute naik, cakap hello. Okey. Jom kita nak perkenalkan seorang, seorang lah. Kita ada Syamil Hakimi, Sarah Zulaika, Nur Iman, Nur Liana, Aina Syakirah dan juga Amir. Amir Afif. Afif, yes. Ah okay. ini semua anak murid kelas cikgu ke? Okey untuk pengetahuan ni hmm. ada tiga pelajar daripada SMK Pendeta Zabak okay. anak murid saya. Aha. yang tiga lagi adalah pelajar yang me, apa ni yang uh, saya ajar tuition di Akademi yeah. uh, Youtuber. Oh maksudnya uh, bukan semua dari Afif uh -huh. uh, Noah Iman okay. dan Sarah Zulaika adalah pelajar Akademi Youtuber yang join GKT, kelas ah, GKT. Itu ha. dia, selamat datang pelajar semua. Okey, jadi kalau anda semua sudah bersedia dan pelajar di rumah pun sudah bersedia, make sure ada buku catatan di sebelah untuk mencatat segala input yang akan diberikan oleh cikgu kita hari ini. Kalau cikgu sudah bersedia, dipersilakan. Okey, terima kasih Wani. Alright. Okey, baiklah semua penonton. Okey, hari ini cikgu akan menerangkan uh, teknik uh, teknik untuk menjawab SPM kertas grafik komunikasi teknikal. Mm -hmm. Okey. Okay, ini sebuah sedikit bio data saya. Uh, saya bermula daripada tahun 2004 uh, mengajar lukisan kejuruteraan. Kemudian ditukar kepada uh, GKT pada tahun 2014 uh, 2017. Okey, Okey ini adalah topik-topik dalam uh, GKT eh. Okey kalau kamu lihat di sini uh, apa ni uh, silibus yang ada dalam grafik komunikasi teknikal sama seperti uh, dalam subjek lukisan kejuruteraan. Hmm. Uh, tak tak banyak beza 99% sama dengan subjek lukisan kejuruteraan. Cuma bezanya dari segi format uh, peperiksaannya ada berbeza dan juga ada tambahan untuk Uh, subjek uh, apa ni topik lukisan reka bentuk dalaman kediaman. Mm -hmm. uh, itu sajalah tapi untuk pelajar-pelajar tingkatan 5 sepatutnya kamu dah uh, hafal topik-topik ini supaya bila kamu dah hafal uh, topik yang uh, daripada tingkatan 4 dan tingkatan 5 kamu tahu soalan itu uh, bertanyakan ber, uh, mengenai bab apa. Okey mm -hmm. contohnya lukisan isometri dan oblik Kadang-kadang ramai yang terkeliru. Super juga dengan Elips dan parabola kadang-kadang dia tak tahu mana elips, mana parabola lebih kurang sama jadi pelajar pelajar, pelajar kena faham uh, topik ni okay kena hafal topik-topik yang ada dalam silibus GKT ni okey okey wah ni sebenarnya subjek GKT ni adalah subjek yang senang nak skor hmm. paling senang nak skor sebab apa saya kata uh, dalam peperiksaan SPM dia dia tanya uh, hanya 20 soalan okey 15 soalan teori dan lima soalan lukisan okey Manakala kerja khusus pula ada tiga tugasan. Mm -hmm. untuk tahun ini kita telah membuat AutoCAD, lukisan bangunan dan juga lukisan hiasan dalaman. Yang mana 30 markah pelajar dah ada dalam genggaman. Mm hmm. Dah ada dalam genggaman 30 markah. Jadi pelajar hanya nak mencari 10 saja nak lulus. Mm -hmm. Ini untuk pelajar yang lemah lah kita tengok tengok yang pelajar-pelajar yang kata susah kan. Yeah. Jadi 10 markah lagi kita nak cari untuk nak lulus. Okey, manakala kita kalau kita nak target uh, A minus ataupun A, kita hanya cari lagi 40 markah ke 50 hmm. markah lagi. Paling senang kita nak cari adalah di bahagian B yang lukisan tadi. Ya. Ha ah, okey. Okay. Jadi so, jangan risau skor. eh, jangan risau jangan kata kamu ni rasa gagal lah tak tak apa. Jangan risau sebab kerja khusus kamu ni sangat membantu uh, dalam peperiksaan kamu. Kamu mesti terkejut bila result keluar kamu tengok eh macam mana aku boleh lulus ni <laughs> kerja khusus pun atas bimbingan guru-guru yes, juga kan betul Cikgu? ha. Hmm. jadi dia dia sebenarnya sangat membantu pelajar-pelajar uh, kita janji buat Okay. okey yeah. okey seterusnya kita masuk kepada format peperiksaan kod kertas GKT adalah 3771/1 mhm mm -hmm. Okey, mana ni? Dalam uh, kertas GKT ini, kita ada dua bahagian. Okay, yang pertama ada bahagian A. Bahagian A ini, dia menguji pengetahuan dan juga kemahiran. Pengetahuan ini uh, dalam 90% macam tu Kemahiran pun uh, 10% saja, sikit saja kemahiran dalam bahagian hmm. A ini. Okay, okay. dia lebih kepada uh, uh, apa uh, subjek uh, yang menulis. Okay. Uh, dia menjawab soalan menulis ke okay, 15 soalan ditanya dalam bahagian A dan jumlah markahnya adalah 30 markah. Okey, masa markah. yang dicadangkan adalah 30 minit. Okey, paper GKT adalah 2 jam 30 minit ya. Ah ha, jadi 30 minit dicadangkan untuk bahagian A, tapi kalau boleh kurangkan masa di bahagian A, kamu lebihkan masa di bahagian B. Ha. Okey. Okey, so dalam uh, Soalan bahagian A ini, dia tanya ada lima soalan satu markah, lima soalan lagi dua markah dan lima soalan lagi tiga markah. So, totalnya adalah lima belas soalan, tiga puluh markah. Ha. Hmm. Okey, seterusnya untuk bahagian B. Okey, untuk bahagian B adalah uh, dia nak menguji pelajar dari, dari segi kefahaman dan kemahiran. Okey, dalam bahagian ni ada bahagian B ni lima soalan untuk melukis, okey. Uh, pelajar diminta untuk menjawab kelima lima soalan dan 70 markah uh, untuk ma apa ni bahagian B tersebut. Mm -hmm. Okey, masa yang dicadangkan adalah 2 jam. Okey, 2 jam ni walaupun rasa macam lama sebenarnya mm -hmm. tak cukup untuk pelajar. Ya, yeah, ha. tak cukup untuk bahagian B. Tak cukup sebab dia mm. orang nak melukis, nak menggaris, nak pakai alatan semua tu banyak makan masa ya, juga ya, kan. Ya, ha, okay, jadi sebolehnya pelajar-pelajar kamu aa, gunakan masa kamu pandai membahagi masalah. Ya. Ha, pandai-pandailah kamu nak membahagikan masa. Okay, untuk bahagian ini, B ni, satu soalan 10 markah dan empat soalan lagi adalah 15 markah. Mhm. Uh -huh. Okey. Jika dilihat pada aa, jadual ini, okey, jika tengok pada aras kesukaran Okey ini aras rendah, sederhana dan tinggi. Okey nisbah dia adalah 5 nisbah 3 nisbah 2. Okey kalau kamu perasan dekat sini rendah aras rendah ni ada 5. Jadi paling banyak soalan-soalan uh, yang mudah nak dijawab sebenarnya untuk pelajar. Janji ya. kamu baca buku, buat latihan banyak-banyak, hafal uh, semua dalam buku teks tu, tak ada masalah untuk kamu nak menjawab uh, untuk bahagian uh, kertas soalan tersebut. Okey manakala aras tinggi kalau kamu tengok hanya dua. Okey, ratio dia dua saja, sikit. Sebenarnya kalau kalau dua tu uh, tak ada masalah kalau kamu boleh menguasai soalan-soalan yang senang. Ha. Hmm. Okey, uh, seterusnya Okey, tips sebelum menjawab. Okey, yang pertama, uh, pastikan peralatan lengkap sebelum masuk ke dewan peperiksaan. Pastikan semua ada set square, jangka lukis hmm. bot semua. Semua peralatan kamu dah disediakan dengan lengkap. Jangan nanti ada yang tertinggal ke apa. Dan pastikan juga peralatan kamu bersih. Ya? Dah dilap dengan bersih supaya tak mengotorkan kertas lukisan kamu. Hmm. Okay, yang seterusnya, pengurusan masa menjawab. Ini yang cikgu tekankan daripada tadi. Okay, pengurusan masa menjawab mesti pandai bahagi masa. Bahagian A walaupun 30 minit kalau boleh 15 ke 20 minit pun dah cukup ya. lebihkan masa kepada bahagian B dan sebolehnya kita bahagian B itu pula kalau rasa susah soalan tersebut pergi ke soalan yang mudah dahulu baik okey yang ketiga jawab soalan mudah dahulu yang cikgu dah sebut tadi Kaya yang keempat baca soalan dengan teliti ya baca soalan dengan teliti maksudnya bila pelajar tengok soalan tengok gambar rajah dia terus menjawab tanpa membaca dengan apa yang dia nak dalam soalan tersebut okay ya. baca soalan dengan teliti yang dimasukkan okay kemudian gariskan kata kunci dan keluarkan maklumat okay uh -huh. kalau dia kata uh, oblik kabilia, oblik kabinet jadi keluarkan kata kunci tu gariskan, gariskan. siap kan. yes Okey, seterusnya. Okey, jangan terburu-buru dan elakkan kecuaian dalam menjawab. Okey, jangan panik ya maksudnya kamu aa, tenangkan diri. Okey, baca doa dulu, tarik nafas dalam-dalam baru menjawab. Sebab bila dalam keadaan panik kadang-kadang kita nak garis pun tersengit. Aa, nak ambil ukuran guna jangka lukis pun dah ter terbesar lah terkecil kan. Kita nak ukuran kita tepat dan jitu. Mhm. Mm Alright. Okey, seterusnya untuk bahagian A beri jawapan tepat sama seperti dalam buku teks. Sebab apa cikgu kata dalam buku teks, okay, walaupun, uh, okay, ini contoh dia lah. Ha, contoh dia, namakan simbol. Okay, dia beri simbol. Okay, pelajar akan jawab almari. Sebenarnya hmm. jawapannya almari pakaian kena jawab dengan complete. Ya, yeah, jawab seperti mana dalam buku teks, okey. Mm -hmm. Almari pakaian, macam gambar yang bawah ni, kamu nampak ada empat segi itu adalah bantal. Yeah. So, kamu tahu itu adalah katil, tapi tak boleh jawab katil. Kamu kena jawab double bed ataupun bag. single bed. Sama mm -hmm. dalam buku teks. Ha dia yeah. bergantung kepada gambar tersebutlah. Okey. Alright. Ah seterusnya Okey gunakan pensel berbeza untuk garisan binaan. Okey kita pakai 2H. Okey kita pakai 2H. 2H dan garisan objek kita pakai HB. Mhm. Uh -huh. Pelajar tak digalakkan menggunakan 2B. 2B. Ah ha, 2B selalu pelajar guna untuk menulis kan ya. tapi untuk lukisan teknikal kita kalau boleh 2B dan sampai sini ni kita tak boleh gunakan. Itu untuk pelajar uh, lukisan uh, seni visual. Uh -huh. ha, untuk lukisan teknik HB, H2H dan ke bawah sini. Ya, dia lebih ha, dia lebih asil, kurang sikit lah kotor dia. Okay. Okay, supaya kita nak elakkan ke kekotoran pada uh, lukisan kita tu. Baik, ha, sebab baik. kekemasan sangat penting, ada markah dia. Kekemasan ada markah. Ya. Oh, penting tu cikgu. <laughs> Okey, teknik menjawab bahagian A. Mhm. Mm Okey, dalam uh, bahagian A kita ada tujuh elemen konstruk. Yang pertama adalah pengetahuan tentang terminologi Okey, nama dan istilah. So ini adalah contoh. Okey, teknik menjawab yang pertama, rajah tiga menunjukkan sebuah bulatan bertanjen pada garisan. Berdasarkan rajah itu, lengkapkan pernyataan dalam jadual satu di bawah. Okey, yang pertama, dia dah bagi dah jawapan. Hmm. Luki, garisan lurus yang bersentuhan dengan bulatan, jawapannya garisan tanjen garisan tangent. Tangen. Okey, yang kedua, garisan yang menyumbangkan pusat bulatan dengan titik tangent. Okey, siapa nak jawab ni? Siapa ini? boleh jawab? Kita nak pilih seorang daripada pelajar. Aina Shakira. Ah, ha, siapa dah yang nak jawab? Okey, Aina boleh jawab. <laughs> Jawapan dia garisan normal, cikgu. Okey, betul Aina. Tahniah. Yeah, Ye, okay. pandai. Senang Aina. soalan yang senang. <laughs> Okey, okay, seterusnya. Okey, soalan juga nak menguji pengetahuan tentang fakta, okey iaitu maklumat am atau khusus sesuatu perkara seperti fungsi, kaedah atau tujuan sesuatu komponen. Okey, contoh soalan dia. Okey, raja empat menunjukkan pandangan tambahan bagi sebuah bongkah. Nyatakan tujuan pandangan tambahan dilukis. Okey, hmm. siapa nak jawab? Okey, seterusnya. Ada yang nak volunteer ataupun cikgu pilih. Ha, ada nak volunteer? Siapa nak volunteer? Syamil nak jawab, Syamil Akimi. Okey, go Syamil. Syamil uh, untuk menentukan panjang sebenar, Syamil boleh dekatkan mic dekat mikrofon, dekat mulut. Okey. Untuk menentukan panjang sebenar, mendapatkan saiz dan bentuk sebenar dan untuk mendapatkan sudut sebenar. Betul juga. Okey, untuk menentukan panjang sebenar, saiz dan bentuk sebenar dan untuk mendapatkan sudut yang sebenar. pandai yeah. Syamil. Tahniah Syamil. <laughs> Alright. Seterusnya. Right. Okey, pengetahuan tentang kelaziman atau convention. Okey, ini berkaitan dengan sesuatu yang diterima atau diiktiraf sebagai satu kelaziman seperti simbol atau tanda lazim. Mm -hmm. Okey, contoh soalannya. Rajah lima menunjukkan pelan lantai sebuah bilik tidur. Nyatakan simbol piawai alat kelengkapan berikut. Senang. Dia bagi simbol A dan B. Okey, jawabkan. Hmm. Siapa nak jawab ni? Okey, siapa lagi? Kita nak suruh siapa jawab? Aa, siapa nak jawab? Kita pilih Nur Iman lah. Yes, Nur oh, Iman. Wan ni pula pilih siapa jauh. yang nak jawab. Boleh, boleh. Okey. Okey, Nur okay, Iman. Okey. Uh, yang A tu lampu glob, B kipas dinding. Okey, betul. Okey, tanya. Yeah, Okey, jawapan adalah lampu glob dan kipas dinding. dinding. Okey, okay, jika kamu perhatikan kat sini, kamu tak boleh jawab lampu. Okey, uh -huh. jangan jawab lampu saja atau gelop saja. Kena jawab lampu gelop sama dua-dua tu. Yeah. Okay, juga macam kipas dinding. Jangan kamu jawab kipas je atau dinding lagi lah. Bukan kan? Yeah. Kena jawab kipas dinding. Ha, kalau yeah. tak tak ada markah, kosong terus. Ha, okey. Okey, okay, seterusnya yang keempat, pengetahuan tentang urutan. Okay, ini maksud suatu proses aktiviti atau tindakan yang berlaku secara tersusun mengikut aturan atau prosedur. Okey, rajah 14 menunjukkan lukisan ortografik perpaipan. Okey, dia bagi gambar perpaipan. Jadi dia nak kamu susun langkah kerja melukis lukisan ortografik perpaipan dengan menulis mengikut urutan 1, 2 dan 3 yang betul pada petak yang disediakan. Yang ni dia Uh, suruh kamu susun mana satu nombor satu, mana nombor dua, mana nombor tiga. Mm -hmm. Okey, siapa nak jawab ini? Okey, siapa ah, yang nak jawab? Nur Liana. Okay, Liana. dia tiga, satu, dua. Tak dengar. Liana, boleh Jawapan dekatkan. Jawapannya tiga, satu, dua. Okey, tiga, satu, dua. Kita tengok yang pertama, lakarkan aliran berdasarkan lukisan isometri perpaipan. Yang kedua, lukis simboliku, siku, sambungan T dan kunci pipe di atas aliran berdasarkan kedudukannya pada lukisan isometri perpaipan. Dan yang ketiga, hitamkan garisan aliran pipe simbol kunci pipe dan simbol penyambungan. Mm -hmm. Okey, maksudnya kamu dah fahamlah yeah. Okay. Cara nak melukis uh, aliran pepaipan tersebut. Semua dah sedia dah nak duduk Aa. SPM ni. <laughs> Okey, seterusnya kita uh, dia juga akan menguji pengetahuan tentang pengelasan. Okey, iaitu pembahagian, pengkategorian atau pengkelompokan sesuatu perkara untuk dilabelkan di bawah satu kumpulan. Mm -hmm. Okey, contoh soalan dia. Ha, uh, rajah 1 menunjukkan sistem unjuran pada dalam lukisan teknikal apakah X? Ha, unjuran apakah yang berlabel X? Okay, yang pertama atas tu adalah sistem unjuran. Ada unjuran berpusat, ada unjuran selari. Dalam mm -hmm. selari ni apa dia? Ada ortografi. Siapa adik-beradik dia ni? Siapa ha. adik-beradik unjuran autografi? <laughs> ha. okay, Amir Afif jawab? boleh siapa jawab lagi? Amir. Ha, Amir Afif. Ha, Amir Afif. Ha, uh, jawapannya unjuran <laughs> oblik. Okey, unjuran obli. obli, betul. Terima kasih. Ya, Tania. Okey, Tania. Okey, semua dah pandai eh. Semua ya, dah bersedia nak belajar pasal macam melang yes. je tu. Ha. Okey, seterusnya untuk uh, uh, a kertas satu bahagian A juga dia akan tanya tentang kriteria, okey. Sesuatu perkara yang berkaitan dengan ciri-ciri, sifat atau komponen yang perlu ada pada sesuatu perkara. Uh -huh. Okey, contoh soalannya Okay, jadual 5 adalah penyataan ciri-ciri bagi segitiga. Lengkapkan jadual itu dengan menulis segitiga yang betul dalam ruangan jawapan. Okey, siapa lagi yang belum? Sarah Zulaika belum. Ah, okay, kita Sarah. minta uh, saya rasa lah kan <laughs> yang untuk segitiga uh, sama kaki. Okey. Hai, ah, pasal yang bawah tu segi tiga uh, tepat. Okey, sisi sama panjang, sudut sama besar, segi tiga sisi sama. Okey, yang kat bawah tu satu daripadanya sudutnya 90 darjah, sisi yang bertentangan dengan sudut 90 darjah adalah hipotenis. Hipotenis adalah segi tiga tepat. Okey. Ya. Yeah. Tania. Pandai Sarah. Alright. Nah, nampaknya semua dah bersedia ni cikgu. cikgu, kalau cikgu mengajar mereka, mereka semua ni memang bakal dapat A+ cikgu. Insya-Allah, amin amin. amin. Okey, yang seterusnya yang terakhir, ini adalah berkenaan dengan metodologi atau kaedah. Yang ni saya kata 10% tadi. Yeah. Jadi nak menguji kamu cara kaedah atau teknik yang standard dalam melaksanakan suatu tugasan arahan atau kerja. Mm ha. -hmm. Okay, yang ini tajah perlu melukis. Soalan yang paling simple dan paling senang, tiga markah sahaja di sini. Okey, boleh tak? Kamu cuba dalam masa satu saat. Ye, okay, siapa, siapa, siapa boleh siapa lukis? Boleh, boleh lukis paling cepat. Nah, Mengikut okay. panjang sisi yang okay, baharu. Panjang, panjang adalah 45. Okey, 45 OP ni yang kat bawah ni. Sirinya jadi dia semua, akan jadi lebih besar ke apa cikgu? Dia tak samalah dengan gambar ni. Mm -hmm. Dia gambarnya sama cuma panjang dia berbeza sedikitlah. Okey, ha, tapi sisi dia tu semua sama. Alright. Ha. Okey. Hmm. So uh, kalau kita tengok dalam uh, dalam uh, soalan mm -hmm. tak tak semestinya dia suruh gambar macam ni. Kadang-kadang dia keluar uh, lukisan apa ni yang ber berkaitan dengan uh, nisbah sisi, nisbah yeah. apa uh, sama luas. Kadang-kadang yang simple-simple je yang boleh pelajar jawab dengan masa yang singkat. Yeah. Uh, sebab dia tak spend masa yang lama dekat sini. Jadi Pelajar-pelajar yang, yang yang mahir, dia akan terus buat dengan laju kalau biasa membuat praktis. Ya, kerana ha. ini pun markah yang diperuntukkan hanya tiga. Ya. Jadi masih ma masa dia pun taklah lama mana. Ya, okay. tiga ni untuk bahagian A adalah paling banyak. Paling banyak? Okey. <laughs> ya, sebab ada satu markah, ada dua markah, ada tiga markah. Hmm, tapi ha. ini saya yakinlah tiga markah mereka boleh buat ha. dengan betul, Encik Goh. Ya, insyaAllah. Siapa Insya dah siap? Okey, nampaknya belum siap lagi ya. Tengah nak ukur 45 45 mm. Okey, biasanya pelajar pelajar ni dia kena biasa uh, melukis, bila biasa dia praktiskan selalu, dia menggunakan alatan tu dengan cekap. Dia hmm. tak ada masalah, tapi kalau pelajar yang jarang uh, buat latihan dia akan terkial-kial nak menggunakan sesiku set, T-square dan sebagainya. <laughs> uh, jadi pelajar-pelajar yang uh, apa ni, nak nak mendapat skor A ataupun nak lulus, hmm. kita perlu buat latihan selalu itu yeah. je tips, tak ada yang lain sebab benda ni uh, bermain dengan uh, praktikal. Yeah. Ha. Cikgu, sementara mereka belum siap kan. Kalau kita nak jawab macam ni 45 mm untuk panjang sisi, yeah. angle dia tu main peranan tak. Kalau macam tiba tiba sebelah sini sengit sikit ke, oh, main kita peranan akan, tak. Mesti kita akan guna daripada bawah dulu. Mm -hmm. Mesti garis dulu daripada bawah. Ha, dia ada ada jalan kerja dia. Dia tak boleh guna kaedah yang uh, Kaedah lain, dia mesti teknikal punya. Mula dari bawah dulu. Ah, ha, Mesti mula daripada bawah dulu. Okey. Ha, sebab dia ada, lepas ni saya akan tunjuk cara macam mana dia terhasil uh, rupa pentagon ni uh -huh. dalam uh, ni lah teknikal punya lukisan. Okey. Ha. Siapa dah siap boleh tunjuk dekat kamera. Ada ha, set ke belum? Okey belum cikgu. Nampaknya mereka belum siap. Tak apa, kita bagi mereka masa dulu. Kerana sekarang ni kita nak bagi masa mereka yang sedang menjawab soalan untuk siapkan dan kita nak bagi cikgu berehat seketika dan jangan ke mana-mana kembali dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM DD TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2020 bersama saya, Wani Keri. Baiklah, anda ada berehat dan Wani pun ingatkanlah lagi sekali sebelum kita sambung lagi sedikit untuk kertas ini. Ha, Sentiasa jaga SOP, basuh tangan, pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jaga jarak sekurang-kurangnya 1 meter. Okey, baiklah. Kita masih bersama dengan Cikgu Azlin ataupun dipanggil Cikgu Lin ya. yeah, Cikgu bersama Cikgu dengan Lin. pelajar dari SMK Pendeta Zabar. Okey, semua dah siap ke soalan tadi? Ha, kita nak sambung sesi pemulajaran kita hari ini. Okey okay, cikgu. siap ke pelajar-pelajar. Ha. Okey, kita nak tengok jawapan dia cikgu. Okey, semua sekali angkat jawapan. Ha tunjuk kat kamera. Okay, tunjuk. Tengok lukisan, tunjuk lukisan anda yang cantik itu. Okey. Tu dia, kita nampak dari ha. Amir. Amir bagi tengah sikit Amir tak nampak. Okey, Sarah naikkan sikit tak nampak. Ha. Ah, okey. Nurliana, okey dekatkan sikit. Okey. Cikgu nampak semua cikgu? Okey, nampak. Bagus. Ha, ah, betul. Okay, tanya betul. Ye, yeah, tanya Tania. Ah, okey, tadi saya lupa nak cakap Amin ni daripada SMK uh, Kompleks Kelia Oh, okey. Uh, yang uh, siapa tadi Nur Iman dengan Sara Zulaika daripada SMK Teluk Panglima Garang, Selangor. Haa, nampaknya berbagai sekolah kita yeah. ada hari ini ya, cikgu. Yang sangat menarik. Yang Aina, Syamil dan Liana saja oh, Anak murid okay. saya. Okey, tapi yang penting semua anak murid cikgu. Ya, yeah, semua <laughs> anak murid saya. Kesayangan okay. saya. Ya, yeah. okey cikgu. Okey, cikgu tunjukkan jawapan di sini. Okey, pertama sekali kita gariskan ukuran 45 tadi. Mm -hmm. Dan kita buat uh, pembahagi. Eh, laju pula. Okey, aa... Uh, Okay, kita buat pembahagi garisan ini OP dan kita ambil sudut 45 dan 60 untuk dapatkan 4 dan 6. Uh -huh. Kemudian daripada 4 dan 6 kita bahagi lagi dapatkan nombor 5 dan kita tandakan 45 tadi 45 mm yang ke sini kita tanda uh -huh. ke Q dan ke S. Ha baru kita dapat titik uh, O memang dah dapat P, Q, R dan S bila kita dapat buat bulatan. Uh -huh. Buat bulatan dulu baru kita dapat buat keseluruhan bentuk pentagon ni. Ya, mengikut ukuran yang sama panjang. Ya, sama semuanya dengan Baik. kaedah yang dah ditetapkan. Macam tu je dah dapat tiga markah ya cikgu? Hmm, ya. Mm -mm. Okey. Seterusnya. Okey, cikgu nak cepat ni. Okay, kita dah masuk kepada bahagian B. Ya. Ha, kita teruskan kepada bahagian B. Bahagian B ni sangat penting tahu ni. Hmm. Sebab apa? Sebab ini ada lubuk uh, markah. Okay. Ha, uh, lubuk markah sebab dia 70% dekat sini paling banyak. Paling okay. banyak. Jadi dekat lah kamu nak nak dapatkan Mekah, okay? Paling senang nak dapatkan Mekah. Okay, yang pertama, kalau kamu tengok gambar sini, ke okay, soalan sini, okay, rajah 19 menunjukkan tiga pandangan bagi sebuah bongkah, lukiskan dalam saiz penuh lukisan isometri. Kadang-kadang pelajar dia tengok gambar ni, dia tak baca dulu habis dekat sini. Okey, kita kena tahu apa yang soalan ini tanya. Okey, ini adalah lukisan isometri bongkah tersebut mengikut anak panah yang ditunjukkan. Saiz petak grid adalah 10 mm x 10 mm. Jadi satu petak ni adalah 1 cm. Ya. Ha, semua jadi pelajar-pelajar dia akan kira ukuran kat sini melalui kotak-kotak ni untuk nak buat gambar rajah ha, lukisan isometri. Okey, butiran terlindung tidak perlu dilukiskan. Ini pun penting sebab pelajar-pelajar kadang-kadang dia tak baca ni. Hmm, eh. tidak perlu dilukiskan. kadang-kadang ha, soalan dia tanya perlu dilukiskan, kadang-kadang ya. tidak perlu dilukiskan. Uh -huh. Okey, yang pertama, baca soalan betul-betul, tips yang pertama. Kemudian untuk isometri, orientasi bergantung kepada kedudukan anak panah. Ha. Okey, yang ketiga pastikan paksi lukisan anda betul. Isometri kamu tahu berapa sudut chamel? Ha. Berapa sudut Jamal? Pasing untuk isometri. Ya? Ya. Tak dengar. Berapa Syamil kurang jelas? Oh, ya, dia 30 darjah dia kata. Ha, okey. Jadi lukisan a dia boleh 30, boleh 60, boleh 45. Ah, uh -huh. tapi biasanya untuk nak gambaran yang a lebih jelas 30 darjah lah. Okay, yang pertama nak dapatkan markah, buat kotak asas dahulu. Kotak asas, dah dapat kotak asas baru kita buat penggambaran dia yang gambar-gambar yang lain ni lah. sebab hmm. biasanya isometer ini, dia gabungkan nak dua hingga tiga bongkah. Hmm. Okay. Markah penggambaran ada. Eh. Ha, jadi bila kamu lukis tu pastikan lukis dengan ukuran yang tepat. Okay, jangan terlebih sedikit pun tak boleh. Okay, kalau katakan dia nak uh, apa 5 cm, 5 cm lah. Jangan 5.5 ke 5.3 ke tak boleh. Aha. Ha, tak boleh ya. Okey. Kemudian semua garisan mesti mestilah dilukis dengan ukuran tepat tadi cikgu dah sebut. Okey, jangan lukis garisan yang berlebihan. Maksudnya dekat sini dia tambah lagi garisan. Ha. Macam mana tu cikgu? Tambah dia garisan. Dia tambah garisan yang yang tak sepatutnya. Sini ke, ke sini ke, Oh okay. garisan lurus ada 13 Aha. tapi dia tambah 14 ke 15 garisan lurus. Uh -huh. ha, jadi pun dah rugi markah kat situ. Baik, baik. Ha, dia akan tolak juga markah. Okey, yang keempat, lengkung untuk isometri mesti guna kaedah empat pusat atau koordinat. Bila dia dah apa ni menggunakan uh, a kan. Uh -huh. bulatan tadi dah menjadi menjadi bentuk elips. Ha dia akan menjadi bentuk elips ni. Okey, pandangan depan dia akan nampak bulat tapi bila dah dia akan condong dia akan jadi bentuknya elips. Okey, so kita akan gunakan kaedah empat pusat ataupun kaedah koordinat. Ka ini adalah kaedah empat pusat, yang ini adalah kaedah koordinat. So bergantung pada gambaran kamu, soalan kamu, kita nak guna kaedah apa? Ha ya. Okey, kamu boleh rujuk dalam buku teks a berkenaan dengan apa cara nak membuat kaedah koordinat dan pusat empat pusat ini. Uh -huh. Okey, seterusnya. Ha tadi dah habis untuk isometri. Sekarang ni ya. kita masuk kepada soalan yang berikutnya. Ha kalau kamu tengok kat sini kamu dah tahu ini adalah lukisan tangent, okey. Uh -huh. Rajah 16 menunjukkan satu plat pencontoh ABCDEFG. O ialah pusat elips. Okey, O adalah pusat elips. Mhm. Okey, B, C, D, E, F adalah titik-titik tangen. Okey. Titik-titik tangen yang dilabelkan di sini. Okey, lukiskan pencontoh itu mengikut saiz penuh dengan menggunakan kaedah geometri. Okey, yang pertama, tips yang pertama Cari kedudukan titik pusat yang diberikan. Okey, J20, J30 dan J25. Okay, buat semua bulatan dulu. Selalunya tiga bulatan asas lah. Okay, kita hmm. cari titik, kita buat bulatan, ambil jangka lukis, buat uh, jari je jari 20. Okay, kemudian ambil ukuran yang dia dah bagi tadi, 70 uh, mm naik ke atas dan juga 50 mm ke arah kanan. So kita akan dapat titik yang kedua iaitu J30. Okay. Okey, seterusnya daripada J30 tadi kita cari lagi 40 mm ke kanan mm -hmm. dan kita akan uh, ambil daripada bawah J20 ni 10 mm ke bawah sedikit kan kita akan dapat bulatan yang seterusnya J25 mm -hmm. ha so kamu buat benda ni pun kamu dah dapat 3 markah ha satu yeah. titik satu markah yes eh, setengah markah bulatan setengah markah so sini satu markah Sini setengah-setengah satu lagi, setengah-setengah mm -hmm. satu lagi. Ha, so dapat tiga markah di sini. Okey, pastikan diplot dan dilabelkan ya. Ha. Okey, so kita mesti labelkan A B C D E ni sampai lah G tu. Mm -hmm. Okey, baik. Okey, yang keempat untuk mendapatkan markah penuh setiap butiran mestilah dihitamkan. Okey, garisan normal wajib dilukis jika tidak tiada markah untuk titik dan lengkok maksudnya di sini mak ni kalau dia lukis bulat penuh ni dia mesti hitamkan yang mana yang berkaitan saja. Okey. Yang ini dia akan gunakan pensel HB. Uh -huh. Eh bukan pensel 2H. Ah yang hitam ini pensel HB. Pekatkanlah. pekatkan okay. tu. untuk hitamkan tu. Okey jadi pelajar wajib hitamkanlah supaya kita dapat makah di situ. Alright. Okey garisan normal. Okay, ini wajib adalah garisan kes. normal eh. Garisan normal yang hijau ni ke okay, daripada pusat ke titik tangent. Okey, kamu tanda benda ni barulah kamu dapat markah. elips nama dia. okay, yang ini elips pula. Ha tadi kita dah habis bulatan-bulatan, sekarang so kita Aha. pergi kepada elips. Okey. Elips kamu kena pastikan jangan hmm. salah paksi, okay? Paksi minor dan paksi major. Okey, ini adalah paksi major. Okay, daripada O ke G. Mm -hmm. okay, bulatan yang di luar ni adalah paksi major. Okay, manakala paksi minor adalah daripada O ke A sini. Okay, yang yang kecil ni. Mm -hmm. okay, tandakan semua titik. Okay, kemudian lukiskan lengkung dengan licin. Titik bila kamu dapat daripada uh, 30 darjah yang kamu bagi bagi ni. Eh? Boleh cikgu? Ah, ha, benda ni cik <laughs> sensitif cikgu. Sensitif. Ya. Yeah. Okey ha okay. tandakan semua titik pastikan titik-titik ni Okey cikgu tak boleh tekan dia ha okay. nanti dia next slide oh. Okey okey uh, titik ini kamu mesti tanda sama ada kamu nak bulatkan dia ke ataupun kamu nak pangkahkan dia kan pastikan ditanda supaya kamu dapat markah tersebut Okey dan satu lagi paling penting jangan lukis freehand okey bila kamu lukis freehand kamu akan di apa ditolak makar juga pastikan kamu gunakan a flexible curve ataupun hmm. french curve eh untuk mendapatkan lengkung tersebut baik tak boleh freehand okey walaupun lengkung tu guna flexible aa, pakai alatan mesti okay. gunakan alatan tak boleh tanpa alatan alright okey seterusnya so, okey kita masuk Uh, tadi tak ada so, uh, soalan uh, parabola hmm. tapi saya sengaja letakkan parabola sebab kadang-kadang budak keliru antara parabola dan juga ellipse uh, sebab ini elips. bukan ellipse ini parabola parabola ha uh. okey yang pertama jangan salah kedudukan mecu dalam tangent, hmm. sama ada di keluar ellipse ataupun parabola kamu kena mahir kedua-dua uh, uh, inilah asas dia cara nak melukis dia Mhm. Okay, yang kedua, tandakan semua titik. Macam saya cakap tadilah, titik-titik ni kamu kena tanda sama ada pangkah ataupun bulatkan supaya kamu dapat markah untuk uh, titik tersebut. Ya. Yeah. Okey, seterusnya lukiskan lengkung dengan licin dan tepat. Okey, lengkung yang kamu lukis ni mesti guna flexible curve ataupun yeah. french curve. Apa masuk lukiskan lengkung dengan licin tu cikgu. Maksudnya. Kadang-kadang dia bagi gigi-gigi. Oh, okey. Pelajar yang tak pandai nak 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 buat dia punya garisan, kadang-kadang dia tersekat-tersekat. Oh, okey, faham. Ah, bila lagi akan, campur nervous dalam ah, apa, Bila kita nervous kan, dia akan bagi gigi-gigi. Itu. Yeah, okey, faham, faham. Ah, jadi right. dia kena licin. Ha, ah, hmm, jangan ada a ah, gitu macam tu. Ya, yeah, okey, baik-baik. Alright. Okay, hey, jangan melukis secara free hand. Sama macam tadilah. Ya, yeah. alright. Okey. Uh, okay. Okay, seterusnya tips melukis JXA. Uh, ini paling budak tak suka. Uh, paling budak tak suka dan budak selalu tinggalkan. Kenapa cikgu? JX. <laughs> Soalan uh, bila JX ni dia tak bagi uh, dia tak bagi uh, ni ukuran dia. Kalau hmm. bulatan yang ini dia bagi jari, -jari 25. Yeah. Yang ini dia tak bagi. Dia tulis X ataupun Y atau Z macam tu lah. Okay, kita nak tanya ah. lah pelajar kita ni. Anda semua suka tak melukis JX ni? <laughs> Cuba jawab. Suka? Tak <laughs> suka. <laughs> ha? Tak suka? <laughs> <laughs> tak apa, mereka <laughs> jujur cikgu. Betul lah kata-kata cikgu tu. <laughs> ah. Okey. Okey, tips yang pertama. Kenal pasti yang uh, kaedah yang betul untuk JX. Pastikan JX ni satu titik atau dua titik. Mm. Okay. Yang kedua, contengkan kaedah yang betul pada soalan terlebih dahulu. Kamu tak perlu uh, buat sini dulu. Kamu cuba dekat sini dulu. Pada soalan. soalan. Pada okay. kertas soalan. Kamu nak dapatkan jalan kerja dia tu macam mana nak dapatkan pusat dia tu. Mm -hmm. Okey. Kemudian... Kalau hilang idea dah lost sangat dah tak tahu nak buat apa. Mm -hmm. Okey, jangan tumpu ke soalan ni, siapkan yang lain, yang ini tinggal kejap. Okay. Ha, pergi ke soalan yang lain dahulu sebab kita tak nak buang masa ni. Kan, Betul sebab saya. kita nak nak kejar masa, masa 2 jam setengah memang tak cukup. Ya. Yeah. Okay, jadi tinggalkan JX saja dan jawab soalan lain dahulu. Jika ada masa balik semula ke soalan JX untuk cuba lagi. Mm -hmm. Kena cuba jangan tinggal terus. <laughs> Okey. Alright. Uh, Okey. Nampaknya kita dah habis untuk sesi latih to be untuk subjek grafik komunikasi teknikal. Tapi sebelum itulah cikgu, kita nak borak-borak lah dengan pelajar-pelajar kita hari ini. Okay. Boleh semua amul, kita nak tanya-tanya lah sama ada mereka ni dah bersedia ke ataupun ada soalan yang nak diajukan kepada cikgu anda. Ha, ni ada peluang ni, ni peluang bersama dengan cikgu Lin hari ini. Okay, Sarah Zulaika ada soalan, dipersilakan aa uh, Bu, contohnya kalau tangent tu kita tak tu, tak label abc dia Aha. boleh ke tak dapat markah Ah, uh, markah untuk titik tu tak ada yang tangent tak label tangent. abc uh, ya mesti kena mesti uh -huh. label Ha, sebab oh. daripada daripada label tu lah kita, ha, pemeriksa kita dapat tahu pelajar ini tahu itu adalah kedudukan tangent di mana yeah. titik tangent tersebut. Mm -hmm. ha, mesti label sebab tu saya ingat berkali-kali pada pelajar saya jangan lupa label. Kadang-kadang yeah. dia dah siap tapi Anak. tak label pula ha, sayanglah. Oh, Maka di situ. Ya, kena label dia. Ya. Siapa tanya tadi? Sarah. Okey, seterusnya ada soalan lagi yang anda ada keraguan tentang subjek grafik. Okey, sebenarnya, sini. sebenarnya nak banyak lagi nak tunjuk hmm. tapi saya risau tak cukup masa sebenarnya. Tak apa, cikgu. Mungkin ha. cikgu boleh kongsikan. Ha. Ada, lah, ada lagi Syamil nak tanya? Ha, Syamil. Ha, dia tergelak saja. Dia senyum dia tadi. Tak ada? Tak ada. Tak ada. Ha, Syamil tak ada soalan. Yang lain ada soalan? Okey, kalau tak ada soalan, mungkin cikgu boleh kongsikan kesalahan secara overall lah. Kesalahan yang murid-murid sering lakukan dalam uh, GKT ni cikgu? Ha, okey. Untuk dalam uh, GKT ni, biasanya pelajar-pelajar ni kadang-kadang tertinggal barang. Mm -hmm. Okey. Uh, bila tertinggal barang tu ada masalah satu masalah yang besar sekali sebab Aha. semua peralatan digunakan. Okay, Dan paling penting masa uh, sebelum masuk ke dewan pastikan uh, apa ni? Kamu dah ada kursi di sebelah untuk kamu letak barang-barang kamu. Ah. Ha, sebab kita tak boleh meja ni hanya untuk melukis saja. Ya. Kita perlukan kursi tambahan. Kursi, kursi. tu buat sendiri ke? Tak, kita oh. minta lah pengaw boleh minta. pengawas yang menjaga perbezaan tu. Okay, ha, kita mm -hmm. nak letak barang kita. Kita tak boleh nak letak ke bawah kan? Ha, kita mm -hmm. nak ambil kan susah melambatkan kerja. Jadi kita perlukan kursi tambahan untuk mel meletakkan barang-barang kita. Yeah. Ha, dan juga kesalahan seterusnya biasanya pelajar Uh, macam saya kata tadi lah uh, dia uh, careless dari segi menjawab uh, apa terlebih ataupun uh, terlebih ukuran terlebih atau lah, terlebih ah. garisan yeah. uh, pun ya juga. Mm -hmm. uh, Uh, banyaklah sebenarnya saya nak, nak tunjukkan sebenarnya mm. dalam selat tersebut Okey ha. tak apa cikgu Untuk hari inilah kan pelajar-pelajar uh, semua adik-adik semua Based on apa yang cikgu linterangkan tadi Untuk bahagian B lah terutamanya mm. Kerana um, consist of 70 marks yes. Jadi ada tak yang anda semua masih lagi tak 100%, 100 yakin ni Mungkin nak tanya cikgu kali terakhir ni cikgu Untuk soalan tadi yang cikgu tunjuk Saya rasa macam tak sure sangat lah untuk ni ada tak? Kita ada banyak teknik menjawab untuk JX tadi, hmm. ada ellipse. Ada tak yang anda tidak confident lagi? Saya rasa pelajar-pelajar ni, dia sepatutnya kalau untuk bahagian B, dia kena fokus uh, soalan yang senang. senang. Yang dia suka apa? Kadang-kadang keluar perspektif, dia buat perspektif dulu. Mm -hmm. Kadang-kadang okay, uh, tangent, betul tak? Yeah. Oblik, uh, isometri, mm -hmm. kalau ada perpaipan, uh, ataupun apa lagi, uh, electrical uh, so pergi pada soalan-soalan yang mudah dahulu. jangan mm. buang masa terus pada soalan yang kamu nak kena seraga fikir buang mm. masa di situ okey penekanan pada pengurusan mata, masa itu sangat penting kamu, yeah. kamu letaklah uh, jam jam kat tangan kamu di hadapan supaya kita nampak jam tu berdetik setiap saat ya yeah, betul uh -huh. so kita spend masa satu soalan tu dah berapa minit dah sekali mm. kita tak sedar satu soalan tu dah sampai satu jam baru satu soalan ha ha so right pelajar tak perasan benda tu. Jadi hmm. letak jam, ha, nampak jam tu dekat mana kita dah buang masa kat situ. Jadi pergi soalan lain dulu. Jangan Jangan teruskan. Ah. Okey. Itu dia hmm. antara nasihat Cikgu Lin ya. Disebabkan kita masih ada masa lagi Cikgu. Kita nak tanyalah para pelajar semua. Disebabkan uh, mata pelajaran GKT ini pun masih baru. Yeah. Kita nak tanyalah apa yang membuatkan mereka berminat untuk mengambil subjek ini. Mungkin uh, ada yang nak jadi apa orang kata. Uh, kita tahu untuk subjek ini skop pekerjaannya pun agak luas juga ha, ya Cikgu. Dalam bidang kejuteraan lah. Ha, ha. Kita nak tanyalah mereka. apa Apa agaknya mereka nak. Uh, nak sambung pelajaran selepas SPM sebab mereka mengambil subjek GKT ini tidak semua sekolah ada ya. Yeah. Ha kira tak tahulah macam Nur Iman. Ha lepas SPM ni dah buat subjek GKT ni agak-agak nak jadi apa? Cita-cita nak jadi apa? Ha Nur no, Iman. Nur <laughs> Iman. Ha nak tak jadi apa? apa. cakap betul. <laughs> Okey Nur Iman boleh unmute mic. Okey um eh, cikgu nak jadi cikgu. Ah ha, tak apa boleh jadi cikgu yang mengajar GKT ya, Bali ke? Ha ha lepas saya dulu pun bercita-cita nak jadi cikgu tapi ya. saya uh, meneruskan ke universiti ambil ha. uh, kejuruteraan elektrik tapi dalam bidang pendidikan, okay. fakulti pendidikan. Uh, tapi slash kejuruteraan elektrik. Oh, Okey ha, dalam like, nah, di UTM ada fakulti pendidikan uh, tersebut ada tawarkan kejuruteraan elektrik, anak mm -hmm. awam, kejuruteraan mekanikal, mm -mm. Uh, banyak. Uh, so kamu pun boleh jadi juga macam cikgu. Ya. Yeah. Uh. Okey, disebabkan lepas ni subjek kita lukisan kejuruteraan lah kan cikgu. Yeah. Apa beza lukisan kejuruteraan dengan CKT ni cikgu? Bezanya dari segi format tadi. Format. Okay? Uh, kalau ta kalau ni, tengok tadi bahagian A tadi ada menulis. Ya. Yeah. Uh, untuk lukisan kejuruteraan fully lukisan. Mm -hmm. uh, macam bahagian B mm -hmm. tadi. Hmm. Ha, that's, that's... Itu salah satulah. Okey, mm -hmm. yang keduanya uh, dia punya silibus tadi ada satu tambahan iaitu lukisan uh, reka bentuk dalaman, mm -hmm. interior designer. Mm ha -hmm. uh, interior design lah. Uh, jadi dalam uh, silibus baru ni pelajar akan membuat kedudukan uh, kursi perabot, yeah. uh, menyusun atur nak jadi interior designer kiranya siapa yang mengambil JKT ni boleh menjadi desainer um, designer dari segi interior design ah, juga yes. ya. Ah kira tanyalah siapa lagi Ame Ame dia tadi dia, Mame. Ame, Ame <laughs> nak cita-cita nak jadi apa ha? lepas SPM nanti? Nak sambung Cita -cita apa? saya. Hmm. Ah nak, nak sambung dalam mechanical engineering ke oh. atau dekat UTM ah. Okey, yeah. engineering juga. Yeah. Okey, nampaknya mereka di sini bakal-bakal engineer ya. Yeah? Ha, ini memang pelapis engineer akan datang. Semua ni kita doakan agar mereka berjaya mencapai cita-cita mereka. Jadi cikgu nampaknya kita dah uh, sampai ke penghujungnya. Nampaknya cikgu pun dah berkongsi segala ilmu dan tips untuk pelajar-pelajar di luar sana dan juga pelajar di studio. Jadi mungkin cikgu ada sedikit pesanan ataupun kata-kata uh, semangat untuk mereka yang akan mengambil mata pelajaran ini dan mereka yang menganggap mata pelajaran ini agak susah. Tapi mungkin cikgu ada pesanan kepada mereka semua? Okey, uh, pelajar-pelajar yang mengambil uh, subjek uh, grafik komunikasi teknikal, okey jangan kamu rasa subjek GKT adalah susah ya sebab mm -hmm. sebenarnya dalam tangan kamu dah ada markah 30 markah. Okey, yeah. jadi fokuskan kepada uh, topik-topik yang kamu boleh buat. Ha, contohnya tadilah tangent kamu. Kalau kamu boleh score tangent, kamu fokus pada tangent, dah dapat 15 markah kat situ. Mm -hmm. Okey, contohnya lukisan oblik, lukisan isometri. kamu dah dapat situ paling nak lepas daripada lulus 40 markah 10 markah lagi. So kalau kamu dapat tangent full mark dah lulus dah kau ni. Ya. Ah ha, dah lulus, dapat sikit lagi dapat C. C. Ha, dapat naik sikit lagi. Ha, dapat B. Uh -huh. Nak dapat A minus dapat 40 markah lagi cari lagi. Okey bahagian uh -huh. A pun jangan lupa. Paling senang kan? Ah ha, 30 markah tadi. Ha. Uh -huh. Itu dia antara nasihat dan kata-kata semangat daripada Cikgu Azlin ataupun Cikgu Lin kita. Wani nak cakap terima kasih banyak Cikgu Sudi meluangkan masa bersama dengan kami hari ini. Dan terima kasih pelajar-pelajar dari SMK Pendeta Zabar dan dari mana lagi Cikgu ada tadi? SMK Teluk Panglima Garang dan uh -huh. SMK Kom Kelai Kompleks. Ya, yeah. okey. Kita nak cakap terima kasih Amir, Syamil, Nurliana, Aina, Sarah dan juga Nur Iman kerana setia bersama dengan Kak Wani dan juga Cik Gulin di studio hari ini dan Kak Wani doakan agar anda semua berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan ingat kepada anda semua di rumah, pelajar-pelajar dan calon-calon SPM, Wani doakan yang terbaik untuk anda dan paling penting sentiasa dapatkan restu ibu bapa, guru dan juga kenalah minta maaf kalau ada buat salah kawan-kawan ke, kena minta maaf maaf, okey? Restu itu paling penting. Okey, jangan ke mana-mana. Kerana lepas ini anda akan bersama dengan Afiq Shazwan untuk subjek lukisan kejuruteraan dan jumpa selepas ini hanya dalam Road to Success SPM 2020 dari saya, Waini Kerry. Bye-bye. Bye. TV -bye. KPM. Bye. Assalamualaikum dan salam sejahtera Uh, saya mengucapkan uh, selamat uh, menjalani peperiksaan kepada semua calon untuk sesi 2020. Uh, diharapkan pelajar-pelajar uh, uh, dapat menjawab dengan baik, kekal fokus dan tenang. Uh, selamat uh, menjalani SPM 2020. Semoga semuanya beroleh kejayaan terutama sekali kepada Sekolah Menengah Teknik Tuan Ku Jaafar supaya dapat mengekalkan prestasi cemerlang. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami ahli keluarga Muhammad Nur Iman, Sekolah Menengah Teknik Tuan Ku Jaafar yang ingin mengucapkan selamat maju jaya buat calon-calon SPM tahun ini dan untuk alung kami yakin alung boleh melakukan yang terbaik untuk peperiksaan kali ini. Along boleh